Hallelujah. Well, I think the law went up with it. The wood lap in the wood here, the pine tree, we let it long. Don't get that long enough to look over it. Hallelujah. And we're thinking of a man, a pastor, Andre. Hallelujah. Can't get up when you go to a part of the temple. Wait in a land that will not make it. Hallelujah. Yeah. Tengok mana yuk dia no, bukan semua cor. Cakap buat juga kalau pokok luar negeri, tapi guru dan yang madu kori yang kah dia ni apa ni? Walau bawa no, mui barang cakap macam ni. Panas. Ia majer yang luar kecuali Jesus. Amen. Ajar yang luar dia kecuali Jesus. Amen. Kau ni cuma lah luar dia nak pokok. Hallelujah. Amen. Laling luar bannya kau nang. Naga negu orang negu. Hallelujah. Amin amin amin. Banego bagaimana? Nian mati juga jago panang. Hallelujah. Amin. Juga jago panang aji nazarin. Amin. Gun naik gun, nuker negi negu aga jago panang aji tempat. Ekat. Hallelujah. Amen. Dalar. Dalar. Hallelujah. Amen. Eh kajerai. Tell buana nganate. Ramulan gagal keris tu. Cakap dengan luang ke? Cakap dengan ramen. Muna kau dah bunyi keret kampal. Mau dah jalan? Mission bang mau dah. Ulang rodu ban orang mau kampal. Hallelujah. Jangan-jangan capon dia cuitin gubern rakyat korbanela. Bujuk Yesus bang kau ni biar ewak elu jangan nama di kuar. Alleluia. Lord don't tell. Jadi biar. Ada yang macam punya dia ni normal ni dia ni berapa berapa tu aje deh. Ah? Kau tahu nampak gubern ni bener. Dia lalu tahu. Dia dia leh jalan dia rakyat korban biru dah hilang mana. Dia lalu tahu. Hallelujah. Amen. Ini yang kunna lugu ramalan ke dorle kiya kuna ramdo dia. Eh? Ko cha timu jogla na riyati. Ni di bago lu ngala ni di kokien. Mi cha kala jilen lo jien bigulo na ramdo dia. Hallelujah. Amen. Kada di bigulo lat. Mi si hulo lat yute do kamne. Changlan ni ga glon ko lat ga. Kada kunna da di jodi. Dah korang jenial, cara orang jenial bukan kau nak lihat. Quam quare tu surgi in gli altri, e un re mondo al
Thank you.